Hello, hello guys. Welcome to Mr. Idea Pro. Pening kalau hari-hari macam ni kan. Letihlah sial. Ini apa benda Anan? Oh, semalam aku tak usah lah. Macam mana kau kau sawa, kau cip ayah. I tak faham apa masalah masalah McDonald's. Kita tengok, something wrong lah with McDonald's. Anjah! Hello, McDonald's. Come on lah. Ni ada problem. Kita order-order. Adakah agak-agak hamba Allah mana yang nak makan McDonald's kosong macam ni? No beef, no patty, segala benda. No pickle, tak ada benda. Dia kata kita order macam ni. Bubur ni pun kosong. Padahal, okay, spring onion, apa semua, extra sesame oil, segala. Tiba-tiba dapat bubur macam ni. No spring onion. Ni apa? Bubur apa? I am so tak happy, unhappy because I am so hungry nak makan sekarang dekat office. This is what I get and we pay at full price. Come on, McDonald's! Okay, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa like, comment and subscribe untuk saya punya channel. Jumpa lagi di video seterusnya, Mr. Idea Go!